Sementara itu, Timbalan Pengerusi Muslim Camp Malaysia MCM Muhammad Johari berkata, misi SAR delegasi Malaysia akan bermula di wilayah terjejas teruk di Adana dan seterusnya ke Hatai melalui jalan darat yang mengambil masa selama 3 jam. InsyaAllah Muslim Camp Malaysia akan menyampaikan sumbangan berbentuk barangan makanan, selimut dan pelbagai lagi lah yang difikir perlu insyaAllah. Dan bagi pihak Muslim Camp Malaysia, kami ucapkan terima kasih di atas sumbangan tuan-tuan rakyat Malaysia, Muslimin dan rakyat Malaysia yang telah menyumbang bagi menjayakan misi bantuan ini insyaAllah.